嘎达那非否认词，给我们来看什么是否认词。Perkataan yang digunakan untuk menafikan atau menidakkan sesuatu dalam ayat predikat， 就是用来否定或者是否认位置中某事物的词。这里有 bukan 跟 tidak。Bukan 是不是。Digunakan untuk menafikan frasa nama dan frasa sendi nama。它是用来否定名词短语和介词的短语。例句有 ：Ibu saya bukan guru, tetapi dokter。他说：“我的妈妈不是老师，但是是一名医生。”第二 ，Buah belimbing itu bukan untuk kamu。这个杨桃不是给你的。接下去是 tidak， 不，不是。Digunakan untuk menafikan frasa kerja dan frasa adjektif。是用来否认动词短语和形容词短语。来看例句，第一个 ，Francis tidak marah kepada adiknya， walaupun adiknya selalu menyakiti hatinya。虽然他的弟弟每次都惹他生气，但是 Francis 从来都不责备他的弟弟。第二 ，Arif tidak gemar melakukan aktiviti bersenam。就是 Arif 不喜欢做运动。上上九宝贝们，你们都学会了吗？